Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita berada di Jalan Pesisiran Pering. Dekatan dengan Pering Mall Pering Mall. Sahabat-sahabat kosik-kosikan. Di ruang perniagaan ni, ruang perniagaan stall. Oh, tu dia. Ada 10 ke 12 stall jualan macam-macam. Sahabat-sahabat kongsi-kongsikan, like, subscribe dan share. Kita terus tinjau-tinjau apa yang menarik. Jom. Mari. Putup piring. Tengok abang buat putup piring. Ni abang kita buat putu piring. Buka pukul apa bang? Pukul 11. 11 pagi 11 lah. Sampai? Oh, 12 lah. 12 lah. Sampai pukul 6. 7. Cuaca bang eh. Macam mana jual bang? Yalah, alhamdulillah. Eh, okey. Jual macam mana? Satu tu apa isi? Satu paket. Paket dia dalam 6 keping. 6 keping. Keping RM5. 6 keping RM5 eh. Ha. Ni cek kat kita. Distance ada. Hari apa cuti bang? Tak ada cuti. Oh, tak ada cuti eh? Bila ada apa problem kerja kahwin eh, jemputan eh. Duduk mana bang sini? Pening. Sini je kat situ pening. Kalau saya duduk pening. Buat kaka. Okey bang. Terima kasih. Okey. Datang ramai-ramai. Datang ramai-ramai. Okey. Selamat datang nasi putih. Ayam pedas. Ayam penyek. Ah, tu dia. Cik kat kita. Ya. Ayam bakar pun ada. Ayam apa? Ayam bakar. Oh, ayam bakar eh? Ha, ni apa ni? Asyik ring eh. Asyik minum je. Yeah. Ni apa? Ni dadi. Ah, dadi bang. Berapa ringgit tu ni? RM1. Satu dua ringgit eh. Sama-sama boleh makan dadi eh. Menyemidam dadi. Cincau ada semua eh. Ha, ni set apa ni? Set nasi ayam penyek eh. RM10. Oh, air panas ada jual eh? Tak, oh tak eh. Oh, itu anu eh. Ya, bang. YouTube eh, YouTube. Goreng-goreng, saya dah pada tiram. Duduk sini. Dia dah pindah tiram. Ini apa nak? Apa nama dia? Baby crab. Oh, baby crab. Satu apa ringgit tu? Baby crab secawan RM5. Secawan RM5 eh? Saya. Macam mana permintaan? Okey. Dah ada peminat dia eh? Ada. Ini RM1? RM1. Oh, RM1. Oh, ni ada jemput-jemput ni. Pisang eh? Okey, sahabat-sahabat, siapa nak panas-panas ni ada goreng-gorengan. Ni cucu apa ni? Udang. Cucu-udang bang. RM2 eh? Sekeping RM2. Oh, sekeping RM2 eh. Tengok abang. Dengan kuah kacang. Kuah kacang eh. Abang goreng eh. Udang. Kasih panas dulu. Cucu barak. Cik abang kita. Oh, itu dia punya tu eh. Sukatan dia eh. Berapa ekor tu bang? Datang sini beramai-ramai lah. 5 ekor? 4 ekor? 3. 3 eh? Udang laut eh? Udang laut. Udang laut sedap lah. Banyak bang satu hari? Itulah buat 1.5 kg udang. Oh, 1.5 kg udang. Tepung? Tepung dia mancuk. Oh. Satu hari berapa kilo kat tepung? Untuk cucu berapa je? 10 kilo? Oh, 1 kilo lebih eh. Penting cuaca baik eh. Ya. Oh, adik ni makan je macam mana nak jual. Okey kak. Okey, ni ayam penyek ada, ayam rempah ada, pecel. Oh, lele eh. Gurame. Oh, ni. Talapia eh. Ayam geprek. Oh, ayam geprek ni jauh eh. Okey bang. Okey. Jumpa lagi. Oh, tu dia abang. Jual apa ni? Nasi ayam madu RM8. Boss Kitchen eh. Remak Boss Kitchen.
Ayam sambal ada ayam sambal. Sambal ni ayam madu. Ayam madu, oh ayam madu. Baik-baik madu bang. Kita majukan ayam. Oh ya ya ya. Ini mi kawah. Mi kawah. Ya saya. Semoga RM5. Semoga RM5. Semoga RM5 eh. Sama-sama boleh dapatkan mi kawah setiap hari di pesisiran Perling ni. Ya betul. Pesisiran Perling ni. Okey bos. YouTube eh. Oh, takoyaki. Mama, this is takoyaki lele eh. Go dia. Mix udang, sotong, ketam. RM5, RM13, RM10. Ya, yeah, YouTube, YouTube, YouTube. Kasih promote, kasih promote. Cuaca baik eh. Alhamdulillah. Oh, ni dia. Banyak bang, satu hari. Berapa ribu biji jual? Anggaran berapa? 1,000 biji. 1,000 biji. 1,000 biji eh. Oh. Mantap, mantap. Ha ni, kacang engkau boleh bayar di sini eh. Jangan cakap tak ada duit eh. Okey, bos, okay, bos. Jumpa lagi. Mantap, mantap babu eh. Rekos sambal. Ekor sambal air tebu fresh. Tengok tengok apa jualan dia. Mana? Apa? Kau pun dekat kau. Boleh tu ah. Mana? Terengganu, Kelantan. Kelantan. Mersing, Kelantan. Kelantan. Oh, semua Kelantan eh? Kelantan. Apa beza kak Kelantan dengan Terengganu ni? Terengganu losong. Losong. Ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Kau boleh kau. Kelantan lagi sedap. Oh, Kelantan lagi sedap eh? Abu. Daripada Kelantan ke apa ni? Tak. Kelantan. Oh, abang Kelantan eh? Ha? YouTube, YouTube. Ngah Siron channel, Ngah Siron. Buka, buka, buka. Buka handphone. Ya, sama-sama boleh dapatkan keropok Leko Kelantan. Ha, nah, abang ni sedekah ke kasi elas eh? Air tebu eh. Berapa ringgit abang tu ni? RM1.40. Air tebu press eh. Terima kasih bang, terima kasih. Okey bos. Jumpa lagi. Okey, jom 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 kita sambung sambung sambung. Kasih meriah ayam goreng Korea spicy. Moes. Oh, moes. Ayam goreng spicy moes baru buka. Dia ada live kan itu hari semalam eh. Moes. Ha ni harga-harga dia. Moes bumi. Moes. Berapa ringgit tu bang? 10. Red chicken. Jelly kelapa. MB2 eh. Oh. Apa pandangan dia kalau pandangan? Oh ni akak ni kasih rasa MD tu eh. Dia buah hijau dia rangup. Rangup eh? Dia rangup. Okey, dapat dapatkan air nanas. Coconut shake Melaka style. Oh. Sahabat eh, kongsikan. Like, subscribe dan share. Bantu-bantu sahabat-sahabat kita dalam perniagaan di persisiran Perling. Eh, dengan Perling. Berdekatan dengan Perling Mall. Buka 11 pagi hingga pukul 6 petang. 6 petang. Macam-macam ada jualan. Laksa ada, kuih kriya ada. Tu apa? Tu apa tu? Pasai bubur ayam ada, laksa ada. Ayam gunting ada. Air tebu ada, air kelapa pandan ada, coconut shake ada.
sahabat-sahabat kongsikan like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.